Okey, Azhar 2015. Betul. Okey, 2015 tu booster kita. Okey bang. Kita dah tengah kat abang ni, abang boleh start enjin dah. Enjin sejuk ah. Sejuk baru balik ni. Oh, boleh. Ada beza start. Macam biasa lah. Macam biasa tak ada beza. Okey. Tak apa. Yang keduanya aircon lah. Okey, aircon dekat sini ni baru sejuk ni. Ha, biasa kadang-kadang sini, kadang-kadang sini sikit je. Kalau tengah hari kat mana? Hari kadang-kadang sini atau sini lah. Okey, macam tadi bang. Okey. So, macam saya terang tadi lah, saya tutup habis. Satu saat, dua saat dia sejuk. Okey, apa on aircon. Dah sejuk dah. Betul? Betul? Satu saat, dua saat dah sejuk. Kali ikut kan sejuk lah duduk sini bang. Tak ada, rasa tak ada macam sejuk sini. Tak ada kan, ni sejuk kan. Kalau macam ni, biasa dekat sini lah. Tengok. Yang ni sini sejuk okey lah. Macam ni okey. Okey kan. Kompleksnya dia normal. Tak mahal. Dia bekerja normal. Okey, tu yang kedua, yang ketiga kita pergi test lah. Kenapa dia? Kenapa bunyi? Bunyi? Bunyi apa? Okey, ni kita pergi test lah. Kaki-kaki. Oh, nasib baik tak tutup ni. Pusing-pusing. Pusing-pusing. Nak ikut tak? Tak nak? Bye-bye. Okey, hati-hati tangan. Okey. Cari bukit eh. Bukit yang... Okey, cantik. Yang abang lalu lah. Okey. Abang Kero ni dia pomen kereta bang eh? Ya betul. Pomen kereta. So alah, jauh pun. Yelah, sebab selikuh kereta pun macam ni. Itu pun nak ni lah. Dia rasa ringan sikit. Rasa ringan sikit kan? Tapi tak kena hari, kita naik bukit. Okey, ni naik bukit. Sini memang bukit desa apa ni? Wasa Keramat eh? Maju. Wasa Maju. Section 10 ha. Tengok bukit lah. Kita bagi abang rasa. Tadi pun duk sembang dengan abang, dia ada juga tahu bab-bab elektronik ni. Okay lah. So ni macam mana? Ni rasa ringan lah. Ringan? Ada rasa tak reka aircon tak? Tak ada, aircon cantik. Cantik kan? Hilang tu kan? Biasa kalau kereta mana-mana pun pasang aircon akan berat. Dia akan berat. Sebab kan? Kompresor dia tarik kan? Ini okay. Kita buka aircon siap naik bukit. Hilang betul? Cantik. So sama tak dalam video-video TikTok? Sama. Sebiji. Sebiji kan? Tak kira model apa saya pasang, semua kereta jenis sama. Macam itulah saya cerita tadi kat abang. Alhamdulillah bang. Alhamdulillah. Dua dan satu bang. Cantik lah. Dua dan satu. Aircon pun tak payah buka besar-besar. Tak payah. Kompresor pun tak kerja kuat. Ya. Alhamdulillah. Ini je lah. Biasa kalau kita untuk aircon, bukit dia akan berat sikit. Berat kan? Ini rasa ringan. Kereta baru ke, kereta lama ke, sama. Sama je. Sama je. Sebab kompresor tu dia dah tarik. Dia tarik. Tapi pasang ni semua jadi sama. Kereta-kereta apa? Petro ke, diesel ke? Cuma setakat ni tak ada lagi lah lori. Lori tak ada lagi. Mana booster ni, dia mengurangkan apa kompresor tu dari tarikan kuat. Lepas tu, dia bagi ringan sikit. Dia sebenarnya macam saya beritahu lah, dia bagi power dekat ECU. Dia bagi power. Selepasnya, lepas ni kita pasang, ECU tu yang bekerja. Dia yang aturkan sendiri berapa current, berapa angin, berapa apa minyak, udara. Dia yang buat. Saya tak ada buat. Saya je pasang. Saya hanya membuat, mencinta dia, pasang. Yang paling penting, abang buat ni. Berhati ya. Cuma nanti, okey, ni memang kita dah petang lah. Ni pun nak pukul 6. Yang paling berhati tu, sini lah aircon. itu yang paling penting. Macam tak percaya kan? Kalau mana-mana kereta pun, tak mungkin kat sini boleh sejuk. Boleh sejuk kan? Tak mungkin macam ni. Ni semua dalam video-video TikTok tu, semua macam ni kan? Ada juga yang naik bang. Ada juga yang naik. Kita tak nampikan mana tu, ada juga yang naik. Sebab buka asalnya... Ni, mana buka? Tengok, kompresor jalan je.
Mantap tu. Mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Janji abang pun hati, saya pun lagi lah bersyukur. Maknanya booster saya ni berjaya lagi lah pada kereta abang ni. Boleh jual banyak hari ni. InsyaAllah. Saya tak sempat. Boleh apa? Boleh pergi apa ni, pasaran luar ni. Pasaran luar. Kena buat bagi cantik eh. Bagi cantik. Saya punya tak cantik booster lah. Macam tu ya booster saya. Tapi membaca saya cerita kat abang dia. Tapi kalau dipasarkan pergi mana-mana bengkel ni, masuk ni. Ada dah bengkel, insya-Allah. Tapi kalau ada masuk bengkel, dia takkan dapat harga ni lah. Dia takkan dapat harga ni, dia takkan jadi. Saya tekan sikit je. Kereta ringan. Kereta ringan. RPM sikit je. Kalau saya tekan dia pick up. Cepat tangkap. Pada tengok naik bukit kan? Tekan naik bukit. Biasa tekan banyak. Tekan sikit dah pergi. Tekan lagi pick up. Alhamdulillah. Okey, kita pun dah sampai dah. Memang beza lah. Memang beza. Memang cantik lah. Okey. Okey. Sekejap. Okey. Nak tanya abang macam mana abang? Ulas sikit. Nak ulas sana ni eh? Sebab sebab abang pun seorang pomen. Sebab tu saya tak boleh nak cakap lebih. Tapi saya kena terang. Sebab tu wajib ke, apa tanggungjawab saya lah kena terang kepada buyer, kepada customer. Macam abang sekarang ni dengan pengalaman abang lepas pasang ni, apa abang rasa? Ada kereta sendiri. Pengalaman. Kereta ni tak ada masalah. Okey. Aircon memang sejuk lah. Tapi sejuk je bukan dekat awal sekali lah. Mesti kat sini ke, kat sini ke. Tapi saya tak nak pekat habis lah. Kalau buka habis lagi sejuk. Kalau buka habis lagi. Tadi silap tadi. Okey. Bukan silap lah. Tak ingat. Kita cuba buka habis empat. Suhu dia bagi sejuk. Bagi sejuk. Kita nak tengok macam mana. Dia larat tak? Nak, nak try? Boleh. Okey. Kita sambung lagi video kita. Nak bagi. Sebab setengah orang dia fikir. Alah, sebab aircon suhu tutup habis. Mestilah kompresor tak berat. Tak ni kan. Okey, salah macam tu. Salah. Apa kalau ikutkan betul. Kalau ikutkan betul, tapi aircon tak sejuk. Aircon tak sejuk. Ni sejuk. Terailah kereta baru mana pun pasanglah paling takkan sejuk. Takkan sejuk. Tapi ni sejuk dia macam abang kata duduk guna kat atas. Buka empat terus. Bagi dia tarik, bagi berat-berat. Ni pula habis. Okey, ni pula habis. Kita tengok. Ni temperature saya kasi habis. Suhu kita buka habis. Ni sejuk. Tengok dia macam mana. Ringan lah. Ringan kan? Sama lah. Macam tadi ya? Tak payah tekan lah. Alhamdulillah. Sebab ada orang cakap macam tu kan? Ni saya guna kereta customer. Sebab customer je tahu. Sebab kereta dia, saya tak tahu. Kalau saya guna kereta sendiri, macam saya scam je kan? Ni dengan customer. Lab yang kedua. Kalau pergi bengkel pun buat aircon, dia sendiri pun takkan sejuk. Macam saya tengok kat abang ni kan, kalau saya buat ni untuk jimat minyak, tapi dalam masa sama ni aircon sejuk kan. Okey, kalau selepas pasang kereta memang jadi ringan, itu memang saya garanti sangat-sangat, sebab tu tujuan asal. Tapi kalau lepas aircon, kalau kurang sejuk juga, dua keadaan je, sama ada gas tu kurang ataupun minyak dia dah tak main, dah lama sangat dia sistem aircon tu dah tak cantik. So saya akan advise owner untuk pergi flushing. Mesti sejuk dia berganda daripada flushing biasa. Kalau flushing dia punya pipe dah hitam, tak boleh buat apa, kena tukar satu set. Modal besar. Tak apa flushing dia dulu, tengok macam mana. Bagi je mesin flushing tu detect apa masalah. Takut dah lama sangat minyak kering, minyak hitam. Aircon setahun sekali. Benar. Abang kita ni bukan setakat pomen je, aircon sekali. Aircon rumah sekali kan? Aircon rumah boleh, wiring boleh. Batu bak ni saya tak boleh nak cong dia. Tapi ni efek dia pada kereta saya abang. Saya sendiri pomen, okay, saya tahu barang ni macam mana function dia. Okay. Bagus lah. Bagus. Bagus. Kalau kena aksesori-aksesori lain tu, itu jangan beli lah. Itu energy saver ke apa, tak logik. Dengar, abang cakap, bukan saya cakap. Saya tak cakap. Kalau pergi kedai sendiri, ada power booster tu, cucuk-cucuk tu, jangan. Dia tak logik lah benda-benda tu. Ini kerja sendiri, mana? Siapa barai lah kereta, aircon, panel aircon.
nak boleh ke dapat